Server maintenance. Kita masuk yang kedua pula. Okay, that might mean weekly during off hours or monthly during carefully announced maintenance windows. The configuration of server is also different. Configuration management system are used to configure and update the system. Network configuration is generally done by hard coding the configuration. Maintenance ni payah sikit. Kadang kita nak kena stop server, betul tak? Client tak boleh pakai. Kalau Maybank pukul 12 tu dia cakap dah dia nak buat maintenance. Pukul 1 nanti baru boleh pakai balik. Kan? Tiap-tiap hari pula tu kan. Hari Ahad, satu malam terus boleh pakai. Kadang-kadang kan. Kita nampak server maintenance ni penting. Kan? Okay. So kadang raya pun tak raya. Tambah-tambah raya nak sampai ni kan. So dia akan buat operasi besar-besaran. Patch server ataupun format server, buang app lama yang tak boleh pakai, ada vulnerable servis lama. Okay. Betul. Saya sebelum jadi lecturer, saya jadi network engineer. Saya bertahan setahun je. Sebab raya tak boleh raya. Nak kena apa? Standby kan. On call. Macam medik pula on call. Orang nak raya, masa tu nak pergi bilik server. Masa tu public bank. Kita orang punya klien public bank. Klien public bank. Kita maintain public bank lah. Server dia bukan dengan kita lah. Tapi kita jaga network dia orang lah. Satu Malaysia. Setahun je saya kerja. Dapatlah selain daripada public bank tu yang ni. Lepas tu UiTM ada. UUM pun ada. USM ada. Klien yang sempat lah. SUK ada. Saya pernah bagi servis lah. Kan vendor kan. Macam vendor. Biasalah berjalan saja kan. Tidur hotel kan. Tapi tidur hotel lepas tu esok nak check out lah. Tak boleh nak pergi swimming pool ke apa. Macam tak guna kan. Macam saya servis SUK charge 2,000 sehari. Tapi saya dah makan gaji je. Bos saya dapat, company saya dapat 2,000 sehari. Banyak kan. Waktu nak pasang, lepas saya dah berhenti dah lah, kawan saya sambung. Saya sebelum nak berhenti, bos saya tak pergi berhenti. Setelah kali saya cari orang untuk ganti. Saya ambil kawan saya daripada Qatar. Kawan saya dia pergi Qatar sebab dia bujang. Lepas tu dia kahwin. Kahwin panggil balik Malaysia lah. Qatar kan, bini kat Malaysia kan. Gaji 8,000, 14,000 pun sanggup balik lah. Sebab bini kan. Jauh kan. Yelah, bujang tak apa kan. Balik main ganti saya. So kita orang pukul 2 pagi. Nak sambung. Maxis Fiber masuk Sungai Petani masa tu. Mula-mula Maxis Fiber. Pernah dengar Maxis Fiber? So Maxis Fiber nak up. Hari yang nak up tu. Kan, kawan saya pergi. Buat panggil, datang tak? Tolong dia. Pukul 2 pagi. Kan, nak up. Rupanya Maxis Fiber sewa dekat Celcom Backbone. Celcom ni dahsyat lah. Dia punya ni. Market dah. Celcom Backbone. Kata Celcom slow tu, dia slow untuk servis dia dah. Tapi dia ada backbone besar. TMB lagi besar kan. Satu Malaysia terus ada TMB. So, yang kita tengok wire kat atas yang besar-besar tu kan. Rupanya fiber. Yang satu wire tu fiber, bukan current. Yang sempat Melaka je. Tapi dia orang pakai yang baru. Tarik baru pula. Kat bawah tanah kan. So, saya pun tak boleh buat. So, last kali dia call pukul 5 pagi ke 4 pagi. Dia call orang CCIE. Bukan saya lah. Dia call CCIE. Saya bagi free je sebab kawan lah. Tapi tak boleh buat kak. Nak charge kan. Tak boleh buat. Memang tak boleh buat. Rupanya BGP dengan OSPF. Nak bercakap. Tak boleh bercakap. Kan. Seorang BGP, seorang OSPF. Nak bagi bercakap dua tu. Kita belajar teori je tapi nak handle betul-betul tak pernah jumpa kan. Semua simulation je kan. Konon-konon je kan. Ni hak betul-betul punya
dia situation. So CCIA tu buat sekejap, sejam, 2 jam gitu je. Tapi decah banyak lah. Kan, sejam berapa decah tak tahulah. Kan, 5,000 ke. Untuk tolong configure atas talian lah. Kat phone je. Dahsyat. Agent network engineer ni. So bila masuk interview jadi lecturer, kenapa nak jadi lecturer? Dah jadi network engineer kan. So kata kalau saya seorang kerja network engineer, saya seorang je. Kalau lecturer nanti akan lebih ramai network engineer. Kan? Dia akan lahirkan lebih ramai network engineer kan. Padahal tak tahan dia punya setahun tu kan. Alright. So server maintenance. Okay, yang ni dah kan. Coding. Okay, server reliability. All devices fail. Ni payah. Kan? Preparation to work failure is necessary. Because server need to be more reliable and have higher uptime. The workstation, one of the way we prepare for equipment failure is to buy server hardware with additional features of reliability and data integrity. So macam mana nak atasi ni? Satu server down terus. Korup terus. Ni rosak tu. Main yang current ni kan. Barang pun dah rosak. Motherboard terbakar. So kita ada yang namanya apa? Kalau kata bila ada bencana kita panggil apa? Backup apa? Disaster recovery. Kita boleh guna pakaian yang sama. So maksudnya tak ada disaster pun, tapi kita dah ada tempat lain untuk nak cover supaya kita sempatlah nak replace yang baru, server baru, mesin baru. Kan, kita ada tempat disaster recovery. So kita boleh gunakan konsep yang sama. Tak ada disaster pun, jangan risau. Tapi dia guna. Kan, benda ni bukan ada di tempat ni, ada di negara lain contohnya kan. Ataupun di negeri lain. Kan. When evaluating server hardware, it is important to understand these features and to know which question to pose to the vendors. In addition, server should be housed in a restricted access, climate control environment with protected power, in other words, a computer room or data center. So nak masuk bilik server pun ada, bukan calang-calang orang boleh masuk. Tapi masalahnya di UiTM, bukan UiTM sini lah kan. UiTM negeri lain lah, dekat Zimbabwe kot kan. Ada rekod kan. Masuk bilik server, yang masuk tu tahu siapa? Maintenance, aircon lah apa kan. Terkejut macam mana dia orang boleh masuk kan. Sepatutnya itulah sepatutnya protect tu kena ada lebih sikit lah. Sebab dia data. Memang dia orang takkan mencuri sebab dia orang tak tahu pun apa benda tu. Dia orang tak ada kepentingan pun. Tapi kalau kita tengok dalam filem-filem yang duk menyamar masuk bilik server, macam tu kan. Yang kerja-kerja macam tu lah kan. Yang orang tak kisah pun dia orang masuk kan. Betul kan? Cerita action selalu nak curi-curi masuk server lah. Selalu macam tu lah. Maintenance lah kan. Rupanya reality kan. Okay, talk about server reliability. So dia ada level of redundancy, data integrity, hot swap yang sebut tadi kan, component, hot swap component, server location in computer room. Level of redundancy ni apa? Server often have internal redundancy such that one part can fail, okay, and the system keep running. Example, there are 2 power supply in the system. Either can fail and the system keep running. Maksudnya kena ada lebih lah. And then term as n+1 redundancy, there is enough spare for one failure power supply. Patut n+2 redundancy, the enough spare for 2 fail power supply. Nampak? So maksudnya 1 to 1 boleh, 1 to 2 pun boleh kan. Macam tadi lah kan. Okay, another aspect of server reliability is data integrity. How do we know if the data stored on the machine will be available and valid in the future? For example, hard disk and SSD eventually will out and die. Macam mana tu?
Kena ada backup lah kan. In turn, we must have plan to deal with it eventually. So not having a plan is irrational as assuming our storage system will last forever. This is the option RAID, okay, and non-RAID approach. Kan sebut RAID tadi kan. Okay, RAID ni stand for Redundant Array of Independent Disk. Ni boleh tengok dekat YouTube dan saya tak tempat nak tengok. Masa pun dah nak habis kan. Lagi 10 minit. Okay, to make sure that the storage is always available, a rational assumption can make a reasonable simulation by using rate level 1 and higher. Kan, ataupun baca sampai habis dan non-rate approach. Assume data integrity is handled elsewhere. If the disk is spare, the server is shut down and repair. After repair is recopy from the master disk kalau tak pakai rate. Kan? Dia murah sikit sebab tak payah beli hard disk banyak kan, tapi leceh lah. Hot swap. Hot swap kita cabut terus kan. Okay. Server hardware has many redundant components and this component should be hot swapped. Hot swap refer to the ability to add, remove and replace component while the system is running. So tak payah shut down komputer. Tak payah shut down server. Boleh cabut hard disk. Kan hot swap component increase cost. Mahal sikit lah. Because it's justified when it limits downtime for expansion or repair. When vendors make a claim of hot swappability, always ask two questions. Which part are not hot swapped in that way, and how long is service interrupted when the part are being hot swapped? Kadang-kadang dia ada masa dia kan. Some network device has hot swapped interface card, but the CPU is not hot swapped. Kadang-kadang CPU tak boleh. Cabut CPU jahanam tu kan. Other claim hot swap capability but do not a full system reset after any device is added. And then server location pula. Server should be installed in an environment with proper power, fire protection. Kena ada kan. Networking temperature. Yang kata sejuk tadi kan, hantar pergi bawah. Dan salep kan. And humidity control and physical security. Physical security kena lah. Kena ada CCTV ya. Tak ada CCTV kan. Bukan takut orang pergi berpoya-poya dalam ni, tapi takut orang masuk mencurigakan lah. Okay, that means a computer room or data center not a spare cubicle or closet. Satu lagi, macam saya dah keluar masuk bilik server, saya minta CCTV. Dia orang kata, takkanlah you nak curi kan, kita orang percaya kan. Betul? Kenapa nak pakai CCTV? Sebab bila kejadian hilang, saya nak beritahu saya tak curi. Bila ada CCTV. Betul? So untuk sebagai bukti kan, CCTV penting. Lagi, that means a computer room or data center not a spare cubicle or closet. The two most important points are power and cooling. Cooling dengan power kena ada, tak boleh trip kan. Trip apa bilik server trip kan. For reliable operation, server need power that is reliable and clean. Clean tu selalunya habuk pun payah, jangan bagi ada lah. Maksudnya pakai slipper hotel tu lah. Kasut tak kat luar kan. Slipper hotel kan, yang gebu tu kan, putih tu kan. Pakai yang tu lah masuk dalam bilik server. Okay, server are designed to run at particular operating temperature, usually around 10 to 35 degrees Celsius. Okay, so cooling is required to remove the heat they generated. So memang kena sejuk lah. So aircon kena ada dua lah. Satu malam, satu siang kan. Kata aircon pula rosak. Aircon rosak, server betul rosak. Next, kita ada remote server management. Server need to be maintained remotely. Remote management means that it should be possible to do all system administration tasks involving the machine from a remote location, except physical labor such as adding and removing physical hardware. It should be possible to remotely access the machine console and optionally have remote control of the power switch. Okay, so kita ada integrated out-of-band management, non-integrated out-of-band management and separate emitter network. So OOB lah tadi. Okay. So sempat lah ni. Ada berapa lagi? 5 minit tak sempat lah.
So you baca apa tu integrated out of band management, integrated out of band management. Ada buku tak? Buku ada? Buku? Tengok dalam UPC tu banyak buku. Bukan satu, lebih daripada satu buku. Right? Spirit and maintenance network. Lagi, maintenance contract and spare part. Baca tajuk je lah. Macam baca tajuk berita kan. Sebab tajuk berita sekarang kecil-kecil, dalam tu cerita lain. Kan? Cerita tak apa-apa tajuk. Rupanya dalam lain. Okay, kita ada vendor service level agreement SLA. Yang penting lah. Spare part, tracking survey contract, cross shipping, selecting vendor with server experience. Habis dah. Saya ingatkan banyak ni. Any question? Alright, so habis dah ni lah. Lega lah. Baru chapter 2, chapter 3, 4 mungkin saya akan buat video lah. Kan cepat. Alright, so kita tutup dengan tasbih kifarah dan surah Al-Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Illa alladziina aamanu wa amilus solihati. Assalamualaikum. Ha? Ha? Tim, tak boleh ni. Tak approve ni. Berapa orang? In the center.